Okay, pada hari ni kita akan masak, apa tahu? Creamy mac and cheese. Makanan paling senang, sekejap dan mudah untuk kita makan untuk hari ni bersama dengan grilled salmon. Okay, mari. Okay, mula-mula sekali kita panaskan satu pot air. Lepas tu kita nak rebus makaroni. Kita letakkan minyak sikit kat dalam dengan garam kat dalam. Okay? Kita menggunakan 2 cawan makaroni untuk hari ini. Kita menggunakan elbow makaroni. Masukkan dalam. Lagi satu. Dalam pot lagi satu, kita sediakan dia punya sos. Kita perlukan butter. 1 sudu makan tepung gandum. Dan susu. And of course cheese. Masukkan butter. Biar ada cair kat dalam. Bila dah cair, kita masukkan tepung ke dalam. Ni kita panggil roux. Okay guys. Lepas tu bila dah jadi macam ini, kita masukkan susu. Tuang aja kat dalam ni. Senang betul lah buat ni. Okey. Okey, sekarang kita punya makaroni dah jadi al dente macam ini. Kita dah boleh tapiskan. Lepas tu siram dengan air sejuk. Okey, bila dah jadi pekat gini, kita boleh tambahkan air sedikit. Kalau anda suka berlemak-lemak, anda boleh tambahkan susu. Tapi saya suka dia tak nak lemak sangat. Jadi saya tambah air. Lepas tu kasih dia pekat. Sekarang kita boleh tambahkan garam. Saya akan tambahkan serbuk cumin sedikit. Kalau anda suka, anda boleh tambahkan cayenne pepper. Okey, bila dah macam gini, kita dah boleh tambah kita punya cheese, cheddar cheese. Saya gunakan cheddar cheese yang ini. Tergodi je kat dalam. Okey, tutup api dulu baru masukkan cheese. Kalau tak nanti dia bergetul-getul. Masukkan kat dalam. Cantik kan? Okey, kalau nak tambah cumin boleh tambah. Tadi saya dah tambah cumin. Nak tambah pepper, cayenne pepper, apa semua boleh masuk je. Lepas tu habis sediakan, tengok ni dah pekat. Okey, kita dah boleh masukkan kat dalam. Okey, creamy mac and cheese kita dah siap. Okey, kalau anda nak makan dengan grilled salmon boleh, nak makan dengan hotdog pun boleh, nak makan begitu saja pun boleh juga. Sekarang saya nak tunjukkan macam mana nak masak grilled salmon pula. Okey, senang aja. Kat dalam ni saya smash bawang putih dengan letak 2 cube apa tu nama dia, mentega. Lepas tu biarkan dia cair. Terus masukkan saja salmon kita kat dalam. InsyaAllah. Biarkan dia macam gini. Biar bawang putih dekat sini. Nanti dia ada bau sendiri. Rasa bawang putih tu mesti ada, insyaAllah. Kat belakang tu budak dah meraung-raung dah. Macam gini lah kita masak ya. Sampai dah garing kat luar dia. Lepas tu kita dah boleh angkat.